yan na tattoo ay item na to. Totem. Yan ko tayo kung ano. Itap niya. Uy, gila. Tama mo kita itap. Gala. Kita langsung. Akan sekip. Kita jumpa lagi. Apa? Lah tu kat mana? Saya buluh. Kena tipu tak jauh pun. Ntar. Mau bawa dulu kata gue. Okay, yang penasaran scroll dulu. Ayo bagi masuk untuk scroll. Scroll. Ke belakang balik. Udah kelihatan. Mana mobil gua? Itu? Jump. Game sampah. Bye bye.